Mari lakukan beberapa contoh berkaitan dengan persamaan dalam bentuk standard. Setakat ini, kita mempunyai dua bentuk lain. Kita mempunyai bentuk pintasan cerun di mana y sama dengan mx tambah b. Kita telah lihat bentuk titik cerun dalam video yang lalu. Dalam bentuk ini, y tolak nilai y di dalam kurungan bersamaan dengan m darab x tolak nilai x di dalam kurungan apabila anda mempunyai nilai y. Jadi titik x1, y1 berada di dalam kurungan. Ini ialah contoh bentuk titik cerun. Dan sekarang kita akan bincangkan tentang bentuk standard. Bentuk standard ialah meletakkan kesemua sebutan x dan y ke bahagian kiri persamaan. Jadi anda dapat ax tambah by sama dengan c. Saya ingin menegaskan bahawa semua ini merupakan cara yang berbeza dalam menulis persamaan yang sama. Ini merupakan cara yang berbeza dalam menulis persamaan yang sama. Mari lakukan beberapa contoh seperti ini. Di sini kita mempunyai sebuah garisan, kita mempunyai persamaan dalam bentuk pintasan cerun. Nilai cerun ialah 3, nilai pintasan y ialah negatif 8. Mari ubahkannya kepada bentuk standard. Jadi kita hanya perlu membawa 3x ke sebelah kiri persamaan ini. Y sama dengan 3x tolak 8. Tolakkan 3x dari kedua-dua belah persamaan. Kalau anda tolakkan 3x dari kedua-dua belah, jadi anda tolakkan 3x tolak 3x. Apakah yang akan terjadi pada sebelah kiri dan kanan persamaan tersebut? Di sebelah kiri menjadi 3x negatif 3x tambah y sama dengan 3 dan x dan negatif 3x dipotong bersamaan dengan negatif 8. Dan kita telah siap. Terdapat bentuk standard di situ. Kita mempunyai bentuk standard. Bentuk standard, saya rasa orang ramai sukakannya kerana ia mempunyai perkali di sebelah kiri. Tetapi ia seperti tidak berguna dalam mencari cerun dan pintasan y. Saya tidak tahu apakah cerunnya dan pintasan y apabila ia dalam bentuk standard. Titik cerun senang dan anda boleh lihat dan mengenal pasti cerunnya. Tapi untuk pintasan y, anda perlu melakukan pengiraan untuk mengetahuinya. Mari bentukkan sebuah persamaan di mana ia ditulis dalam bentuk titik cerun dan tukarkannya kepada bentuk standard. Jadi kita ingin tukarkannya kepada bentuk standard, kepada jenis bentuk standard yang sama. Apa yang perlu dilakukan ialah mengeluarkan semuanya. Y tolak 7 sama dengan negatif 5X tambah 60. Sekarang kita mahu kesemua pemboleh ubah sebutan berada di sebelah kiri dan kesemua sebutan mala berada di sebelah kanan. Jadi tambahkan 7 di kedua-dua belah persamaan ini. Tambahkan 7 di kedua-dua belah persamaan.
apakah yang akan terjadi? Jadi, 7, negatif 7 hilang kerana negatif 7 tambah 7. Jadi, anda biarkan Y bersamaan dengan negatif 5X tambah 67. Sekarang, kita mahukan sebutan X berada di sebelah kiri. Kita boleh tambahkan 5X di kedua-dua belah. Tambahkan 5X di kedua-dua belah persamaan ini. Dan kita akan dapat Y tambah 5X sama dengan 5X dan negatif 5X. Keduanya dipotong 67. Sekarang ianya kelihatan hampir sama dengan bentuk standard. Kalau anda ingin membuatnya dalam bentuk standard, anda hanya perlu susun kedua-duanya. Ia akan menjadi 5X tambah Y sama dengan 67. Dan kita telah dapat. Mari kita buat lagi satu persamaan. Ini bukan dalam bentuk titik cerun ataupun dalam bentuk pintasan cerun. Ini kelihatan seperti jenis titik cerun tapi ia kelihatan seperti berbeza. Jadi ialah bukannya bentuk titik cerun. Mari kita cuba memanipulasi algebra ini kepada bentuk standard. Kita dapat 3y tambah 5 sama dengan 4x negatif 36. Sama seperti apa yang kita lakukan sebelum ini, saya menggunakan notasi yang berbeza dengan sengaja untuk mendedahkan anda kepada benda yang berbeza. Dari melakukan dengan cara ini, saya akan tolak 5 dari kedua-dua belah persamaan. Tetapi saya akan tolak 5 dari kedua-dua belah persamaan. Dan di sebelah kiri persamaan menjadi 3y kerana dua nombor ini dipotong persamaan dengan 4x. Ia ialah negatif 41. Sekarang kita mahukan sebutan x berada di sebelah kiri. Mari kita tolakkan 4x daripada kedua-dua belah persamaan. Negatif 4x tambah dan kemudian tolak 4x. Apakah yang akan terjadi pada persamaan ini? Di sebelah kiri, ianya kekal negatif 4x tambah 3y. Dan di sebelah kanan, sebabnya kenapa kita tolakkan 4x ialah kita hanya potong kedua-dua nombor tersebut. Anda hanya mempunyai 4. Anda akan mempunyai negatif 41. Ini adalah dalam bentuk standard. Sekarang, mari kita gunakan cara lain. Mari gunakan dengan beberapa persamaan dalam bentuk standard dan cari nilai cerun dan pintasan Y. Dan cara yang terbaik saya tahu untuk mencari nilai cerun dan pintasan Y ialah menukarkannya kepada bentuk pintasan cerun. Jadi, kita ingin tukarkan persamaan ini kepada bentuk Y sama dengan MX tambah B. Kita akan menyelesaikan Y. (5x tolak 2y sama dengan 15). Tolakkan 5x dari kedua-dua belah persamaan. Jadi 5x tambah anda mempunyai negatif 5x. Batalkan kedua-duanya dan kini menjadi negatif 2y sama dengan 15 tolak 5x. Sekarang kita bahagikan kesemuanya dengan negatif 2. Jika anda bagikan kesemuanya dengan negatif 2, apakah yang akan kita dapat? Di sebelah kiri hanya tinggal Y. Y sama dengan
15 bahagi negatif 2 ialah negatif 7.5. Dan kemudian negatif 5 bahagi 2, negatif 2 ialah negatif 2.5x. Dan kalau anda mahu membuatnya dalam bentuk kertasan cetak, anda boleh katakan y sama dengan anda hanya perlu menyusun 2.5x tolak 7.5. Anda mahukan nilai cerun, ia berada di sini. Dan itulah nilai cerunnya. Anda mahukan pintasan y dan itulah pintasan y-nya. Jadi nilai pintasan y ialah negatif 7.5. Nah, sekarang ini boleh menjadi bentuk yang boleh digrafkan. Mari lakukan yang ini. Jadi sekali lagi, kita hanya perlu selesaikan y. Tolakkan 3x dari kedua-dua belah persamaan. Jadi anda akan dapat 6y bersama dengan 25 tolak 3x. Dan kemudian anda boleh bahagikan kedua-dua belah persamaan dengan 6. Apa yang tinggal ialah y sama dengan 25 per 6 tolak 3 per 6 atau 1 per 2x. Jika anda betul-betul mahukan dalam bentuk ini, anda hanya perlu menyusun sehingga ia menjadi y sama dengan separuh x tambah 25 per 6. Di manakah cerunnya? Itulah cerunnya. Negatif 1 per 2, itulah cerunya. Dan di manakah pintasan y? Dan itulah pintasan y. Itulah nilai B. Titik 0.25 per 6 berada di atas garisan. Mari kita lakukan lagi satu contoh. Jadi kita dapat 9x tolak 9y sama dengan 4. Bahagikan kedua-duanya, bahagikan kedua-dua bahagian dengan 9. Anda tidak perlu lakukannya begitu, tapi ini adalah cara yang paling baik kerana perkara ini akan terus menjadi 1. Jadi kalau anda membahagi kedua-dua belah persamaan dengan 9, ia akan menjadi 9. Bahagikan semuanya. Mari bahagikan semuanya dengan negatif 9. Lebih baik. Jadi sebutan yang pertama akan menjadi negatif x. Sebutan kedua, anda mempunyai negatif 9 bahagi negatif 9, ia akan menjadi y. Dan sebutan yang terakhir, ini akan menjadi negatif 4 per 9. Negatif 4 per 9. Saya tinggalkan sedikit ruang di situ. Sekarang kita mahukan x berada di sebelah kanan persamaan. Jadi tambahkan x di kedua-dua belah persamaan. Potong x dan negatif x dan kemudian persamaan menjadi y sama dengan x tolak 4 per 9. Di manakah cerunnya? Cerun merupakan perkali sebutan x. Jadi nilai cerun ialah 1. Di manakah pintasan y? Dan nilai pintasan y berada di sini. Nilai pintasan y ialah negatif 4 per 9.